semua manusia dipilih oleh Allah untuk melaksanakan apa yang kita telah laksanakan. Ini semua hanya senya adalah kerana kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap kita, taufik dan hidayah Allah kepada kita. Bukan kerana usaha kita belaka. Tidak ya. Ini semua adalah kerana kurniaan Allah, hidayah Allah Ha, kita tiap-tiap kali kita solat, tiap-tiap kali kita baca dalam satu rakaat tu kita baca suratul Fatihah. Kita baca Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah tu ada satu benda je yang kita minta. Al-Fatihah tu memang ada tujuh ayat. Tak semua tujuh ayat tu doa. Tak semua tujuh ayat tu ada pintaan kepada Allah. Tujuh ayat ayat-ayat yang awal-awal semua pujian-pujian. Kita memuja memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak ada minta satu perkara pun. Pada yang akhir-akhir baru kita minta Dan apa yang kita minta Satu benda je Ihdinas siratal mustaqim Ihdinas siratal mustaqim Ya Allah tunjukkanlah beri, Tunjukilah kami Jalan yang lurus Ha, tunjukilah kami jalan yang lurus. Lepas tu ada doa ke? Tak ada doa lagi. Itu uh, lepas tu cuma lanjutan doa yang sama. Jalan yang orang engkau beri nikmat, bukan jalan engkau orang-orang yang engkau murkai atau jalan orang-orang yang sesat. Ha, jadi doa dalam Al-Fatihah tu pintaan dia ada satu je kita hanya wish satu je iaitu untuk dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan ini memberi peringatan kepada kita wahai jemaah sekalian memberi peringatan kepada kita wahai hamba-hamba Allah sekalian bahwasanya kita memerlukan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala lebih dari segala benda kita perlukan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala lebih dari segala benda orang itu barangkali uh, diberi ke Kegusaran diberi kegusaran sedikit atau diberi sedikit penyakit. Tetapi kalau dia dapat meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, kalau dia dapat meninggalkan dunia ini dalam keadaan yang baik, di atas landasan agama, di atas petunjuk ilahi, dia beruntung ke rugi? Beruntung sebenarnya. Ia beruntung. Dan segala kesusahan, segala onak dan duri, segala jerih payah yang dia hidup di atas muka bumi ini, yang dialami di atas muka bumi ini, hanya senyap adalah pembasmi dosa, dan peninggi darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang yang beriman sekalian, percayalah bahawa setiap satu musibah yang kita alami, setiap satu ujian yang kita alami walaupun apa tu namanya sekecil satu duri yang menikam menusuk diri kita. Uh, orang kita duri, bila kita kena cucuk duri, mungkin orang yang duduk di padang pasir tahulah pokok-pokok kat sana tak semuanya rendang-rendang macam pokok kat Singapura. Pokok kat sana uh, sebabkan iklim yang panas, pokok sana banyak berduri. Uh, awak lihat pokok yang zirafah makan banyak duri-duri sebenarnya. Pokok yang apa? Pokok kaktus yang unta makan berduri-duri sebenarnya. jadi orang yang duduk di padang pasir tahu berduri-duri oh ini sebenarnya senang untuk kena tusuk. kita yang duduk di Singapura di dalam hutan konkrit ni mungkin tidak tahulah kenapa kadang Nabi cakap pasal duri-duri ya. -duri. duri ini senang untuk ditusuk dan Nabi saw kata hatta tusukan duri pun itu akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala jika orang itu orang yang beriman. Orang yang beriman setiap musibah yang melandanya sama ada pembasmi dosa atau pemberi ganjaran dan peningkat darjat kita. jadi kalau kita contoh, contohlah sebagai contoh. Kita ni orang yang tak ada dosa. Hampir mustahil Ya, kita Contoh kita kata, kita baru habis taubat tak ada dosa Tapi kena musibah juga Apa fungsi musibah ni? Fungsinya adalah untuk menaikkan darjat kita Dan kalau kita sabar, dia memberi ganjaran kepada kita Jadi itulah kalau kita terima apa-apa musibah, jangan lupa untuk bersabar Kalau kita terima apa-apa musibah, jangan terus melatah Jangan terus menyalahkan takdir Jangan terus berputus asa, merajuk dengan Tuhan Itu bukan cara orang yang beriman Muslimin muslimat dirahmati Allah pada hari yang berbahagia ini izinkan saya untuk kongsikan salah satu nama Allah Subhanahu wa taala yang kita sering yang kita sering dengar sebagai lanjutan siri ceramah kita pada Zuhur hari Selasa ni. Nama yang kita akan kupas pada hari ini adalah nama Allah Al-Latif. Latif. Kita ada nama orang ada orang namanya Abdul Latif. Ada nama orang Lutfi. Ada nama orang apa lagi? Latif nama dia. Ada yang Abdul Latif, ada yang Muhammad Latif dan sebagainya. Jadi Latif ini adalah salah satu daripada nama-nama Allah yang indah-indah, salah satu daripada nama-nama Allah yang sempurna. Apa maksud Al-Latif? Ha, Latif ini ada dua maksud utama. Dua maksud utama. Kalau kita tengok bahasa Inggeris Kadang-kadang kita tengok tafsir bahasa Inggeris atau kitab-kitab yang berbahasa Inggeris, kitab-kitab Islam, dia akan kata the most subtle atau the most delicate atau the most gentle. Jadi apa maksud al-latif? Al-latif maksud yang pertama adalah yang maha mengetahui sehalus mana pun perkara tersebut. Yang maha mengetahui setiap perkara. Walaupun ia sangat yang halus, walaupun ia sangat rahsia, walaupun ia sangat terselindung. Itu maksud Al-Latif yang pertama, yang Maha mengetahui sekecil mana apa pun perkara tersebut. Maksud Al-Latif yang kedua adalah yang Maha lembut, Maha lembut dengan hamba-hambanya. Ah, so ini dua maksud Latif. Kedua-dua maksud ini terpapar dalam Al-Quran maksud al-latif. Jadi maksud al-latif yang pertama Allah ini maha mengetahui sehalus mana pun perkara itu, sekecil mana pun perkara itu, sedalam mana perkara itu disembunyikan, Allah maha mengetahui. Tiada satu perkara pun yang terlepas dari pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tiada satu perkara pun yang terlepas daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu Wa Taala ketahui segala perkara yang telah berlalu, segala perkara yang sedang berlaku dan segala perkara yang akan datang. Allah juga mengetahui perkara-perkara yang tidak pernah berlaku, jika ia berlaku bagaimana ia berlaku. Ah, itu begitu hebatnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ketahui ya tuan-tuan puan-puan sekalian, segala jerih payah yang kita alami Segala perasaan yang kita alami Kadang-kadang lidah kita susah nak cakap Isteri tanya kita apa khabar? Kerja macam mana? Kita cakap okey, ya, yeah, angguk. Tapi kita kadang-kadang nak cakap tu susah nak ungkapkan. Kadang-kadang kita punya kosakata sendiri tandus. Tak tahu apa perkataan nak cakap. Ya, yeah, kita tahu ni perasaan ni apa, tapi nak cakap mungkin bahasa kita terbatas atau mungkin penggunaan bahasa kita terbatas atau mungkin kita segan dengan orang yang kita bersemuka, jadi kita simpan terpekung dalam dada kita kita tak tahu. Siapa yang tahu? Allah Subhanahu Wa Taala juga yang mengetahui. Jadi jangan segan-segan berdoa dengan Allah. Jangan rasa berputus asa untuk berdoa dengan Allah, meminta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan rasa yang bahawasanya kalau kita tak pandai ungkapkan hajat kita kepada Allah, Allah tak akan kabulkan doa kita. Salah gitu. Kita kadang-kadang ada hajat tapi kadang-kadang kita susah nak ungkapkan. Mungkin sebagai antara kita susah nak ungkapkan hajat itu kerana mungkin kita sendiri tak tahu nak ekspresikan macam mana. kadang-kadang kita nak dengan bos kita nak cakap apa benda yang bos tanya. Okay, request apa untuk tahun 2026, apa awak nak tambah penambahbaikan dari segi khidmat ke dari segi prasarana tempat kerja ke. Kita tahu benda tu tapi nak ungkapkan kadang-kadang salah. Nak ungkapkan takut tersalah cakap, nak ungkapkan takut orang salah faham. Sebagai contoh tapi ini tidak berlaku dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa solusinya doa saja dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita ada apa permintaan, kalau kita ada permintaan yang begitu nuansa atau begitu complicated, yang begitu apa tu nama dia kompleks, Allah faham, Allah faham permintaan kita. Walaupun kalau kita cakap dengan bahasa yang ala kadar, kadang-kadang kita ni apa tu yang bias yang sebagai masyarakat biasa ya yang kadang-kadang kurang membaca, kurang menulis atau kalau kita bertutur dengan orang pun bertutur dengan lafaz-lafaz harian, kita pun tak tahulah tinggi mana sastra-sastra bahasa, puisi-puisi yang macam mana begitu bagai dan sebagainya kan. jangan rasa segan untuk meminta kepada Allah. Allah tidak minta kita gubahkan syair ke apa tidak dalam doa kita, ungkapkan saja. Sedaya mana yang kita mampu apa yang kita mampu ungkapkan ungkapkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala janganlah kita sebagai orang yang pandai menanam tebu di bibir ber, apa tu berbahasa berpuisi depan manusia tetapi dengan Allah di atas tikar sejadah tak tahu nak doa macam mana puji kekasih macam-macam pujian kita boleh puji. Puji isteri, macam-macam pujian boleh puji. Puji majikan, macam-macam pujian boleh puji. Nak puji Allah tak tahu nak puji macam mana, lidah kelu. Jangan kita begitu ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian. Jadi kalau nak puji Allah kita apa tu nak nak hilangkan kekeluan daripada lidah kita mesti kena tahu Asmaul Husna. Kena tahu nama-nama Allah yang indah itu antara cara paling mudah untuk kita puji Allah. Tetapi kalau nak meminta kepada Allah, percayalah. Percayalah walaupun semudah mana bahasa kita. Percayalah walaupun sekecil mana doa kita tetapi kita ikhlas, kita hadirkan uh, diri dengan jiwa seorang hamba bila kita berdoa kepada Allah, Allah faham segala isi hati kita. Kita tak doa pun Allah tahu sebenarnya apa yang berlaku kepada kita sebab Allah apa? Allah al-Latif. Allah al-Latif, Allah Maha mengetahui segala sesuatu hatta perkara yang sehalus mana pun Allah tahu. Jika ada sesuatu benih sekarang contohlah eh contoh awak nampak satu abuk di sini macam bijan biji-bijan awak nampak awak lempar kat luar sana awak pun tak tahu bagaimana biji-bijan tu apa ke tiup angin ke cicak makan ke apa orang pijak ke kita pun tak tahu tetapi Allah tetap mengetahui tiada satu perkara yang terlepas pandang oleh Allah Subhanahuwataala itu yang pertama maksud al-latif al-latif masuk yang kedua Al-Latif maksud yang kedua ini juga tercatat di dalam Al-Quran iaitu maksudnya Allah Maha lembut, Allah Maha pelembut melembuti hamba-hambanya, menyantuni hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala hamba-hambanya tak tidak kiralah yang uh, yang fasik ke, yang kafir ke, yang beriman ke, yang soleh atau yang toleh, yang membuat dosa atau yang buat membuat, uh, membuat uh, kebajikan. Allah Subhanahu Wa Taala tetap menyantuni mereka, tetap memberikan rezeki. Allah Subhanahu Wa Taala tetap memberikan mereka masa untuk bertaubat. Allah Subhanahu Wa Taala tetap tidak memberi azab yang memupuskan kita semua. Bayangkan kalau contoh, contoh lah ya, kat negeri kita ni, majoriti orang membuat maksiat dan hanya segelintir saja yang bertaubat, yang melakukan taat. Kita ada nampak tak tiba-tiba Allah karamkan Singapura ni? Ada. Kita tak Allah Subhanahuwataala Maha lembut, Maha pelembut Allah latif Allah tetap beri rezeki pada kita. Ini adalah salah satu manifestasi sifat Allah Al-Lutf, sifat kelembutan Allah Subhanahuwataala. Allah Subhanahuwataala Maha lembut, Maha menyantuni hamba-hambanya. Allah Subhanahuwataala apabila kita berdoa Allah mengkabuli doa kita Allah kabulkan doa kita Allah jawab doa kita Tapi kalau kita rasa doa kita tak terjawab Barangkali Allah jawab dengan cara lain yang kita tidak tahu Ini semua atas dasar kelembutan Allah kepada kita Bagaimana cara Allah jawab doa kita? Ada beberapa cara ha, Ada beberapa cara Cara yang pertama, kita minta Allah jawab Kita minta Allah beri Minta sejuta dolar Besok pagi dapat durian runtuh ada ada datuk mana, tan sri mana yang meninggal dunia wasiat akan awak satu juta. Sebagai contoh, itu doa dikabulkan serta merta. Apa yang awak minta itu juga awak dapat. itu satu cara doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cara kedua bagaimana doa kita dikabulkan oleh Allah adalah apabila Allah tidak mengkabulkan doa kita seperti apa yang kita minta akan tetapi Allah jauhkan daripada kita perkara yang tidak diingini perkara yang dianggap sebagai musibah dan malapetaka. Sebagai contoh, kita minta nak ambil baru ambil lesen eh, baru ambil lesen kereta ni nak ambil lesen memandu. kalau apa? Saya rasa dalam dalam di negeri seberang nama dia surat izin mengemudi. Surat izin mengemudi ni surat izin untuk dapat drive ni. nak dapat nak masuk nak ambil ujian, doa-doa, harap pas, harap pas, sekali fail lah. Sekali fail tanpa kita ketahui sebenarnya barangkali kalau kita pas dan memandu kita kena kemalangan kita kena kecelakaan yang mencacatkan kita seumur hidup barangkali ha, itu jadi itu antara cara Allah menjawab doa kita dengan menggantikannya dengan sesuatu yang baik yang lebih baik atau menggantikannya dengan mengelakkan malapetaka perkara yang tidak diingini berlaku kepada kita Cara yang ketiga bagaimana Allah jawab doa kita adalah dengan menyimpan ganjaran doa kita. Menyimpannya untuk sebagai saham di akhirat kelak. Bayangkan tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian, di dunia ni kita hidup seperti biasa, solat biasa-biasa aja. puasa pun biasa-biasa aja, pas-pasan aja. Tak adalah hebat mana kita puasa. Ramadan datang puasalah. Puasa sunat memang Yalah, susah lihat sikit nak puasa. Sebagai contoh, solat pun yang wajib aja. Yang kalau kiamulail pun jarang-jarang. Kalau tersadar, terjaga waktu malam baru kita kiamulail. Kalau tak terjaga, tidurlah sampai subuh. Sebagai contoh. Jadi bayangkan, di akhirat kelak, seorang yang begini ni terperanjat dengan pahala yang menggunung besar. Daripada mana ni pahalanya? Rupanya daripada doa-doa dia di, di dunia ni Bila hidup di dunia dia dah doa Bila hidup di dunia dia banyak panjatkan doa kepada Allah Walaupun sebahagiannya tidak di, dikabulkan Allah serta-merta Allah simpan Allah jadikan dia satu investment Allah Allah simpan ganjarannya Di akhirat kelak baru dia terperanjat A pleasant surprise Ha, di akhirat ada banyak kejutan. Kita harap kejutan-kejutan yang kita hadapi dari akhirat ni lebih banyak-banyak dia kejutan yang baiklah bukan kejutan yang buruk. Ha, ada orang dapat kejutan yang buruk. Kat dunia ni banyak beramal, kat dunia ni banyak berpuasa, banyak solat dan sebagainya akan tetapi dia menzalimi orang lain. Di akhirat dia akan ada kejutan yang buruk. Apa kejutan dia? Datang mangsa satu mangsa A datang ambil pahala solat dia. Mangsa B datang, ambil pahala zakat dia. Mangsa C datang, ambil puasa, uh, pahala puasa Ramadan dia. Last-last dia kosong. Bahkan bukan hanya kosong, tak ada pahala. Dapat defisit. Defisit macam mana? Tak ada, tak ada benda yang nak dibayar kepada mangsa-mangsa ini, akaun dah kosong, akaun pahala dah kosong. Mangsa punya dosa ni dilemparkan kepada dia. Subhanallah. Daripada banyak pahala jadi banyak dosa. Sebab apa? Kat dunia ni dia pukul orang, kat dunia ni dia mencaci maki orang, sakitkan hati orang, kat dunia ni mengumpat banyak, tabur fitnah banyak. Ha, ini semua dosa-dosa dengan anak-anak Adam ni, dosa-dosa dengan makhluk yang lain. Di dunia mungkin terlepas pandang orang, di dunia mungkin mahkamah tidak nampak. Tapi di akhirat kelak segala keadilan akan terserlah. Orang-orang yang mangsa-mangsa ni akan menuntut di akhirat kelak. Jadi ini kejutan yang tidak baik kita tak naklah kejutan-kejutan yang tidak baik ya di akhirat kelak kalau nak kejutan kejutan yang pleasant surprise kejutan yang baik-baik belaka bila kita di akhirat kelak nampak eh pahala ni datang daripada mana rupanya pahala ni doa-doa kita yang kita kumpul kat dunia ni mungkin ada yang belum dikabulkan Allah Allah simpan ganjaran dia di akhirat kelak atau mungkin pahala-pahala yang menggunung yang mengejutkan kita di akhirat kelak ni bila kita nampak adalah pahala-pahala kita suruh orang laksanakan kebaikan Bayangkan ya, Okey tuan Haji, puan Hajar, kalau dulu awak pernah ajar anak awak Al-Fatihah. Lepas tu anak awak solat dengan baca Al-Fatihah tersebut, hasil awak ajar. Dia solat tu pahala solatnya tak perlu nak diingatkan alirkan pahala ke apalah. Okey, itu itu masalah lain. Tapi kalau dia solat itu dengan Fatihah yang awak ajar, automatik. Automatik pahalanya awak juga dapat. Automatik ya. Dan kemudian anak awak tu ajar cucu awak. Hasil didikan awak, ajar Al-Fatihah kepada anak awak. Anak awak dah besar panjang, dah umur 30 tahun, 20 tahun, dah berkahwin, dah bercahaya mata. Dia pula ajar Al-Fatihah tu kepada anaknya, cucu awak. Cucu awak ajar kepada cicit awak. Hasil siapa? Asalnya, yang kita tahu untuk diri kita, asal daripada kita lah. Kita yang ajar dulu kan. Jadi kita yang dapat pahala juga tanpa mengurangkan pahala mereka. Fa inna dalailal khairi Sesungguhnya orang yang memberi petunjuk kepada kebaikan itu adalah seperti orang yang membuat kebaikan. Awak tak ada duit nak beri sedekah, awak suruh orang lain beri sedekah. Ajak orang lain beri sedekah, awak insya-Allah dapat pahala yang sama. Ah, begitu hebatnya, begitu lembutnya Allah kepada kita. Cara-cara untuk kita mendapat pahala sangat luas terbentang. Hanya kita saja yang nak mendulang pahala atau nak meninggalkannya. Subhanallah. Jadi itu antara kelembutan Allah kepada kita. Janganlah kita sia-siakan peluang ini. Janganlah kita sia-siakan peluang untuk mengajarkan kebaikan kepada orang. mengajar kebaikan pada orang walaupun kita kadang-kadang tak buat pun ala kadar tetapi bayangkan orang yang buat tu buat dengan ikhlas sebagai contoh itu barangkali jadi saham akhirat kita kejutan yang baik di akhirat kelak itu baru kita bayangkan dengan tok guru kita tok guru tok guru kita yang atas-atas Bayangkan apa pahala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat. Setiap lafaz al-Quran yang kita baca ini adalah hasil wahyu yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita praktikkan ajaran Islam adalah hasil usaha keras Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sewaktu awal-awal wahyu diturunkan, sewaktu Islam masih ditindas di Kota Mekah dan sebagainya. Itulah jerih payah mereka para sahabat. Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, ahli baitnya, keluarganya, mereka bertungkus lumus mempertahankan agama Islam, memperjuangkan agama Islam dan kemudian menyebarkan agama Islam. Ini semua adalah hasil usaha mereka. Dan mereka juga tanpa kita sedari bila kita mengamalkan Islam, mereka juga dapat saham daripada hasil dakwah mereka. Itu mereka, bagaimana pula kita? Kita juga nak beruntung tak dalam akhirat nanti? Kita nak kejutan yang baik tak pada akhirat nanti? Oleh itu kita janganlah lokek-lokek, sebarkan ilmu, sebarkan perkara-perkara yang baik, sebarkan apa tu nama dia? ilmu-ilmu yang bermanfaat. Tak semestinya ilmu agama, ilmu yang bermanfaat luas banyak. Ada anak anak kita belajar-belajar akademik, belajar maths, belajar science, tapi mungkin kurang sikit ilmu bertukang kita yang bapak dia ni tahu pula bertukang ajarlah sikit kepada anak mana tahu anak dia boleh manfaatkan masyarakat dengan ilmu tu kemahiran tu boleh berkhidmat kepada keluarganya ha, itu semua pahala tersalur kepada awak itu ilmun yuntafa'u bihi ilmu yang dimanfaatkan awak di dalam kita semua nanti di dalam kubur kita harapkan pahala masih berterusan Ha, itu yang sangat-sangat kita harapkan. Kita ni apalah banyak apalah banyak manalah kita amalkan kat dunia ni. Hidup pun berapa panjang lat manalah. Nak sampai 100 tahun pun belum tentu. Akan tetapi jika kita ada saham-saham yang kita dah letak ni, insya-Allah bila kita di bawah tanah, amalan kita masih hidup di atas tanah. Macam mana amalan kita masih hidup di atas tanah? Orang masih amalkan ilmu yang bermanfaat, orang masih gunakan perkara benda-benda yang kita wakafkan. Ada orang wakafkan perigi sebagai contoh contohlah di Kenya, dia pergi kat Kenya, kat tempat negeri Afrika, ada wakafkan perigi. Dia beri dia bayar duit kontraktor, korek pergi gali perigi sampai dia dah mati puluhan tahun di bawah tanah, air perigi itu masih mengalir, orang masih gunakan untuk ambil uduk orang gunakan untuk kasi ram tanaman dan sebagainya, pahala masih mengalir. Jasad dah mati amalan masih hidup. Yang kita takut jasad dah mati dosa masa hidup tu naudzubillah min zalik jasad dah mati dosa masa hidup macam mana tu uh, kalau kat dunia ni bila kita hidup kita ajarkan ilmu yang uh, yang tidak bermanfaat perkara-perkara dosa macam mana nak santau orang macam mana nak pukau orang macam mana nak pecah masuk rumah orang uh, oh minion-minion kita, anak-anak buah kita yang masih bermaharaja lela di atas muka bumi bila kita dah mati, aa, mereka amalkan ilmu-ilmu yang salah ni, ilmu sihir ke ilmu apa, aa, kita dapat dosa juga. Jasad dah mati, dosa masih mengalir. Na'udzubillahi min zalik. Itu antara perkara yang sangat-sangat kita takuti. Semoga Allah lindungi kita. Semoga Allah sentiasa memberikan kita petunjuk Semoga Allah mengkabuli doa-doa kita, pintaan-pintaan kita dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sabar menghadapi ujian, yang tenang apabila menghadapi kekusaran sebarang-sebarang pancaroba unat dan duri dunia ini dan di antara hamba-hambanya yang meyakini bahawa Allah yang memberi ujian ini adalah Allah yang maha lembut, Allah al-latif, Allah yang maha mengetahui lagi maha mengasihani. Saudara-saudari sekalian, InsyaAllah ini adalah bekalan kita untuk hari ini Bila keluar dari masjid nanti Jadilah kita hamba-hamba Allah yang tahu Tuhan yang kita puja Tuhan yang kita puji Tuhan yang kita sembah ini adalah Tuhan yang Al-Latif Tuhan yang maha lembut Tuhan yang Maha mengetahui segala isi hati kita. Janganlah segan-segan kita meminta kepada Allah. Janganlah segan-segan kita mengharap kepada Allah. Gantungkan harapan kepada Allah. Gantungkan kepada manusia, barangkali kita kecewa. Gantungkan kepada Allah, kita tidak akan kecewa. Kita akan berjaya dan kita sebenarnya tidak akan ditumpaskan oleh sesuatu pun insyaallah taala barakallahu fikum aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته